بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat, para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran dan Sunnah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah pada hari ini 15.1.24 Kita teruskan pengajian kita dalam tafsir Surah Al-Imran Surah yang ketiga Juzuk yang ketiga Ayat 7, 8 dan 9 insyaAllah secara ringkas Sebab ayat ni sebenarnya perbahasan dia panjang Tapi dari tak dengar baik kita dengar Dari panjang baik pendek kerana masa tak cukup ha, Sepatutnya panjang lebih baik Jadi tajuk yang kita akan bincang ni sebenarnya tentang Dalam Quran tu ada ayat muhkam Asa Quran tu ayat dia muhkam, mana ayatnya yang jelas. Orang yang baca dia tahu selalu. Dan satu jenis lagi dia panggil mutasyabih. Mutasyabih ni dia panggil ayat yang perlu kepada penjelasan. Mutasyabih apa? Dia panggil ayat mengandungi boleh ditakwil ditafsirkan dengan pelbagai makna. Ha, maka itu perlu kepada huraian, perlu kepada penjelasan. Siapa yang boleh hurai Ar-rasikhuna fil ilmi Iaitulah orang yang mantap ilmunya tentang Quran Mereka tahu Mereka diberi izin oleh Allah Azza wajalla Diberi ilmu oleh Allah Maka mereka tahu Tak ada dalam Quran ini Sampai semua orang tak tahu Tidak ada Kalau kita kata ah, Tak ada ayat Quran Tak ada manusia yang tahu Tak Allah Ta'ala tak turunkan satu ayat misteri untuk dijadikan teka teki kita kata tidak nah, kemudian sikap pencari keraguan nama dia Az-Zair Zair. Zairun orang yang suka cari benda pelik kerana dia nak meragukan orang tentang Quran mereka cari nah. maka kumpulan yang yang rasih Ar-rasikhuna bil ilmi orang yang ada ilmu yang mantap iman dia sentiasa berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Insya-Allah doa mereka ini kita juga akan berdoa supaya Allah Taala mantapkan kita ilmu tentang Quran, memberi kefahaman kepada kita tentang Quran dan istiqamahkan kita di atas berpegang dengan Quran dan juga dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, pada Jumaat sekalian mari kita baca ayat. Pelajar yang ada kitab muka surat 96, delapan muka surat 96. Ayat 7. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. هو الذي انزل عليك الكتاب منه ايات محكمات هن ام الكتاب واخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون امنا به كل من عند ربنا وما يذكر الا اولو الالباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه Innaka antal anta al-wahhab Rabbana inna ka jami'un nasil yawmin la rayba fih Inna Allah la yukhliful mi'ad Mari kita pergi kepada huraian ayat Hualadhi anzala alaikal kitab Allah yang menurunkan kepada kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam alkitab Allah yang turunkan kepada nabi alkitab yakni alquran Apa ada dalam Quran? Ha tengok minhu ayatun muhkamat sebahagian besar isi kandungan Quran itu ayat-ayat muhkamat apa dia muhkamat nah, tengok dalam dalam terjemahan kita ni bagus dia hurai selalu ayat yang tetap maknanya tidak dinasah tidak mansuh tegas dan nyata maknanya serta jelas maksudnya itu macam Tuhan kata aqimus salah dirikan salat Jangan duk mikir eh solat ni wajib ke tak? Tuhan suruh. Ay, tanya lagi. Wa zakat Tunaikan zakat. Itu dia panggil ayat muhkamat arahannya jelas, makna pun jelas. Ha. Lepas tu tak bagi Tuhan tak bagi tahu berapa rakaat. Itu dijelaskan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam peranan sunnah memperincikan perkara yang mujmal dalam Quran ataupun sunnah itu sendiri membawa hukum yang tersendiri yang telah disyariatkan oleh Allah Azza wajalla melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu dia panggil ayat muhkamat, makna ayat tu jelas, jelas tak payah pusing-pusing, tak payah takwil dia punya makna, itu dia panggil ayat apa? muhkamatun aybayyunatun wadihatud dilalah laltibasafihah. Hunna umul kitab. Ha ayat-ayat muhkamah itu ialah ibu atau pokok pada isi Al-Quran nah, jadi maknanya dalam Quran ini isi kanuan asah dia semuanya ayat muhkamat kemudian datang wa ukharu mutashabihat wa ukharu mutashabihat dan yang lain lagi ialah ayat-ayat mutashabihat -ayat apa dia mutasyabihah ini Ayat yang sama samar Tidak terang maksudnya Maka Dia perlu kepada huraian Perlu kepada pendetailan Supaya apa Supaya orang yang dengar Boleh faham Orang yang dengar boleh tahu Orang yang dengar boleh reti Apa yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla Jadi nah, tak seduk payuhlah kita Jadi ayat muhkamat ayat mutasyabihat kita ni kalau tak tunjuk tak tunjuk contoh payah tadi tadi ana sebut macam arahan Allah Taala suruh solat suruh zakat suruh puasa itu jelas ayat tu tak ada orang boleh boleh kata tak wajib la nah macam uh, ayat hmm tulis, ayat surah al-an'am ayat 151 ul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tusyiku bi syai'a ayat 151 sampai 153 ayat ni jelas dia panggil ayat muhkamat undang-undang yang Allah telah telah gezekkan nah dan ayat tulis wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya tulis suratul uh, al isra ayat 23 ayat 26 ini dia panggil ayat adab peraturan supaya kita buat. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa baik pada bapa, bil qurba. Di mana ayat dari sudu dia mana yang pertama tadi al-an'am hukum hakam. Yang ketiga adalah surah al-Isra 2326 ni ayat kepada adab dan peraturan dan yang ke contoh yang ketiga surah az-zukhruf tulis Surah Az-Zukhruf ayat 59 Allah Taala cerita tentang Nabi Isa alaihi salam in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan bani Israil ha Nabi Isa ni hamba Allah Taala. Ini dari sudut i'tiqad jelas. Ha, jadi kalau kemudian itu dia panggil benda tu jelas. Mana kalau ada ayat yang mutasyabih kita kena balik pada ayat muhkam. Ha, Barulah dia satukan tafsir dia jadi jelas. Adapun ayat mutasyabih seperti ayat wa kalimatu alqaha ila maryam kalimah Allah yang dicampurkan kepada Maryam. Surah An-Nisa ayat 171. Jadi kalimah itu apa maksud? Maka ditafsirkan dengan pelbagai saya ada kata kun. Kun jadi Maryam pun mengandung habis cerita. Ada kata malaikat mari tiup ruh. Jadi itu dipanggil ayat perlu pada tafsiran ha. macam ayat surah Ali Imran ayat 455 inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya aku matikanmu aku angkatmu ke langit Nabi Isa alaihi jadi ada orang kata Isa mati lah mati di sini banyak makna mati kecil tidur itu dipanggil mati Nabi Isa bukan mati cabut nyawa dak ini mutawafi maka maka itu dia panggil Nabi Isa dibawa ke langit dia tak mati jadi ayat tu perlu kepada kepada huraian dan penjelasan dan banyak juga lah kalau dalam kitab kita belajar dalam kitab akidah ada yang mengatakan ar-rahmanu alal arsy istawa Allah Taala bersemayam beristiwa di atas arasy dikatakan ayat ini juga mutasyabih jadi ayat-ayat ini perlu pada huraian tafsiran maka ulama salah mentafsirkan sebagaimana disebut oleh Allah azza wajalla ulama kalah dia takwil kerana dia tak mau orang duk fikir Allah taala duduk ha, jadi kalau kita fikir Allah dengan seperti makhluk begitulah jadi pemikiran tapi kalau kita kata Allah bagaimana dia sebagaimana yang layak dengan Allah maka tidak akan timbul masalah jadi dalam ayat ini ada muhkam ada mutasyabih maka itulah yang dikatakan para pelajar kita kena belajar kita kena cari ayat-ayat huraian-huraian yang sangat jelas dalam al-Quran. Kemudian Tuhan sebut di sini ada kumpulan yang yang mencari-cari untuk menimbulkan keraguan. Tengok ayat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله dan yang apa ni oleh sebab itu timbullah faham yang berlainan menurut kandungan hati masing-masing Ah -masing. ha, baik oh ini sambungan terjemahan tadi ada pun orang-orang yang ada dalam hatinya kecundangan ke arah kesesatan jadi orang yang sesat yang tak betul berjalan maka mereka selalu menurut apa yang sama-sama dia duk cari benda pelik benda yang boleh meragukan orang benda yang boleh menimbulkan kecelaruan daripada Al-Quran untuk mencari fitnah ujian kepada umat Islam dan mencari ta'wilnya memutarkan maksudnya menurut yang disukainya ini dia panggil golongan zairun wa ammal ladzina fi qulubihim mailun alil haq orang yang tak mau kebenaran wanhiraf anid dalal anhu wa dalal jauh daripada kebenaran dan orang-orang sesat maka dia cari ayat-ayat mutasyabih untuk menimbulkan keraguan menimbulkan apa panggil kecelaruan kepada masyarakat untuk apa ibtigha al fitnati nak timbulkan satu fitnah supaya orang dengan Quran ni tak apa yakin tak apa percaya tak apa mantap sebab apa dia kata ayat ni tak teguh ayat ni banyak makna ayat ni banyak banyak orang panggil maksud nah, maka itu dia panggil ibtiraq ta'wili macam golongan batiniah puak-puak batiniah ni dia cari ayat seperti ayat kul huwallahu ahad Allah suruh Nabi kata kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa yani Allah ahadun esa tunggal tak ada sekutu mari game batin ini dia putar ayat huwa yani Muhammad Muhammad tu Tuhan ha, ini ada sekumpulan buah-buah hakikat makrifat ni dia kitab si huwa balik kepada Nabi mana Nabi tu Tuhan ha, ini dia panggil ibtiqa al fitnah duk cari fitnah supaya celah dan ada orang percaya ada sebahagian daripada orang Islam percaya kepada tafsiran batini seperti itu. Ini kita kata batu tu tuan kata ibtigha alfitnati wa ibtigha dan mencari tafsir-tafsir yang mereka nak. Mereka putar balik ayat Quran sebab apa? Sebab kehendak nafsu. Macam ada sekumpulan orang kaki bening. Dia ambil ayat Quran Allah, kata, Allah kata dalam Al-Quran fangkihu ma ta barakum minan nisa masna mukawilah orang perempuan yang kamu suka dua wasulasa tiga waruba empat si kepala tak betul ni dia campur ayat dua campur tiga lima lima campur empat sembilan dia nikah sembilan sebab dia kata dalam Quran ada ini semua ni kecelaruan yang ditimbulkan oleh puak-puak mutasyabih puak-puak pencari fitnah uh, maka dia kawin mila dia kata Quran suruh ha, ini masalah kita sedangkan dalam Quran kata boleh pilih mu nak nikah seorang pun boleh nak nikah dua boleh kalau mampu nak kahwin tiga boleh nak kahwin empat boleh lepas pada tu lak. dia pergi campur jadi berapa sembilan nikah sembilan dia sengih-sengih suka bercakap dalam video kono-kono dia ni berpegang dengan Quran jadi karup tu. kata jadi puak-puak zairun dalam hati dia ada penyelewengan mereka ni yang akan akan buat apa tablik kerana itulah dalam hadis Nabi SAW yang diraya oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha dia kata tala Rasulullah hazihil ayat. Nabi kita baca ayat ni ayat tujuh surah Ali Imran ni Nabi kita bersabda Faiza raaiti Nabi kata Ka Aisyah. Faiza raaiti ladina yattabiuna ma tashabah minhu. Kalau mu tengok orang dok mai dengan ayat-ayat yang yang orang panggil yang pelik-pelik dalam Quran ini. Faulai kal ladina sammallah. Itulah orang yang Allah Taala nama dalam Quran zayyun orang yang hatinya uh, celaru. Fahzaruhum hati-hatilah kamu dengan mereka. Dia mai ayat Quran juga, tapi mai pun tablik ayat. Nak tafsir ayat Quran pergi ambil tafsiran ulama ni ahli-ahli ahli-ahli falsafah ahli-ahli lain sebab nak lari makna ayat daripada ayat yang ditafsir oleh ulama salaf maka itu kita kata berbahaya. Ha, pasal itulah bila kita cerita hal ni dikatakan bahaya ustaz ni beracun. Kita kata racun yang masuk dalam kepala umat Islam melalui lorong falsafah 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 yang batini itu yang racun yang berbahaya yang membawa kepada kematian iman kita yang nak ajak orang supaya ikut ulama' salah ini dikatakan racun kita kata racun kita racun yang nak menghapuskan rumput rampai menghapuskan uh, apa ni uh, benda-benda yang merosakkan kehidupan iman kita kata insyaallah racun ini baik tapi racun yang masuk dalam kepala melalui tafsir batin tafsir falsafi tafsir yang karut itu racun yang menyebabkan orang takut nak belajar Quran sebab dia kata kalau baca Quran, ikut Zuhair Quran jadi kafir. Habis Allah Taala waktu ayat Quran untuk dikafirkan umat ah, hamba dia la. Maka di sini Tuhan bagi tahu. Hadis ini tulis riwayat rawahu Al-Bukhari wa Muslim. tengok ayat ni perhati molek. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Itu satu satu bacaan. Bacaan yang kedua, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikhun fil ilm jadi ada dua mana kalau kita ambil break yang pertama wakah yang pertama tadi maka Allah kata apa padahal tidak mengetahui takwilnya tafsir maksudnya yang sebenar melainkan Allah manakala kita berhenti setakat itu sempitlah dia punya tafsir Allah saja tahu kita tak tahu Habis Allah Taala buat tu apa ayat ni? Adakah Allah Taala tu ayat untuk kita baca macam jampi serampah? tak tahu makna? Tak. Ah kerana itulah bacaan yang kedua kata la wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah war rasikhuna fil ilmi. Ah dia bererti situ. Allah Taala yang mengetahui makna dia tafsir yang sebenar dan orang-orang rasikhuna fil ilmi yang tetap teguh serta mendalam pengetahuannya dalam ilmu agama maka mereka juga dibuka pengetahuan makrifah oleh Allah Azza wa Jalla maka mereka juga boleh memahami kita mengatakan alhamdulillah tidak ada dalam Quran perkara-perkara yang tidak boleh dipahami kita kata bahaya kalau kita kata Quran ini tidak dipahami la Quran tidak dipahami kita kata nyanyi lagu tu maka jadi dua tafsir ada kata Allah saja yang tahu benar Allah Ta'ala tahu hakikat sifat dia hakikat kaifiat dia memang diketahui oleh Allah Ta'ala jadi hakikat apa yang akan berlaku di akhirat semua itu di bawah ilmu Allah Ta'ala jadi itu kalau kita beriti setakat itu maknanya tak ada orang yang tahu kecuali Allah tetapi bacaan yang kedua kata wa ammar rasikhuna fil ilmi orang yang mantap ilmu dia rasah dalam ilmu Al-mutamakkinun Yang mahir dalam ilmu tafsir Ilmu ayat ini al alahu Mereka diberi kepahaman oleh Allah Azza wa Jalla Sebab itulah dia kata wasli Bacaan yang Yang seterusnya Wa ma ya'lamu ta'wila illallah Warrasikhuna fil ilmi Jadi ada dua bacaan Rasikhuna fil ilmi Maknanya orang yang rusuh dalam ilmu Mereka juga boleh diberi kepahaman oleh Allah azza wajalla kerana itulah kita mengatakan bahawa ayat-ayat Allah Taala ini diberi kepahaman dan dimaklumkan maknanya kita kata alhamdulillah jadi dua-dua bacaan itu diterima illallah war rasikhuna fil ilmi siapa dia al ya, rasikhuna fil ilmin salah seorang daripadanya ibnu abbas radhiyallahu anhu ma bila sebut tentang rasikhuna fil ilmi Ibn Abbas dia pun sebut dia kata Wa ana minhum aku ni salah seorang daripada orang yang Allah Taala beri kepada siapa kepada dia kepahaman tentang Al Quran kita kata alhamdulillah. Ha, jadi uh, sekumpulan daripada sahabat seperti siapa seperti ibnu, ibnu apa ni Ubay bin Kaab sahabat yang besar. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, Ibnu Abbas, Ibnu Umar mengatakan bahawa dia berarti uh, setakat warasikhuna fil ilmi berarti setakat tu. Ha. Ar-rasikhuna fil ilmi cakap pembaru. Baik. Jamharatu minas sahabat, ramai lagi para sahabat sebab tu dia dia sebut dua kali sini. Wa yara jamhatu minas sahabat seperti Ibnu Abbas, ini ada riwayat yang ramai, dan ramai di kalangan ulama tafsir kata dia kata apa ni wa alul usul la yuqafu ala lafzi jalah tak berhenti kita berhenti illallah warasikhuna fil ilmi maka mereka itu diberi kepahaman oleh Allah azza wajalla kata ibnu abbas ana minar rasikhina fil ilmi alladhina ya'maluna ya tawilau aku salah seorang daripada orang yang Allah taala bukakan tafsir Quran aku tahu nak hurai semua ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi alhamdulillah. Kita kata alhamdulillah tuan-tuan, jangan kata tak ada orang tahu langsung. Ila. jangan kata tak ada orang tahu langsung sebab ada orang tahu diberi kepahaman oleh Allah Azza wa Jalla. jadi maka di sini timbul uh, hadis tidur timbul hadis daripada Amr bin Al-As sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam innal quran lam yanzil li yakdziba ba'du ba'd Allah Taala tak turun Quran ni supaya Quran ayat ni menyanggah ayat lain tak ada ayat Quran ni tak bercanggah sama-sama dia dalam masa 23 tahun turun tidak bercanggah fama araftu minhu fa'malu bi hakmu tahu <tuh> <tuh> amalkan dengan dia wama tashabaha minhu yang kamu tak faham tak jelas fa'aminu bihi kamu beriman dengan ayat ini datang daripada Allah aku tak faham ulama faham susah masalah ni bila kita tak faham kita nak heret ulama salah supaya tak faham juga sebab itulah timbul kata-kata nah Allah, apa ni ulama salah tu ahkam tapi ulama khalaf a'lam ulama khalaf lebih alim daripada ulama salah kita kata la ulama salah lebih alim daripada ulama khalaf dalam bab tafsirul Quran cuma ulama khalaf melengkapkan huraian tafsir mengikut semasa mengikut keadaan mereka uh, kata di dalam kitab kata riwayat Ibnu Bardawih uh, dalam uh, dalam tafsir dan Ahmad Syakir kata alhamdulillah sanad dia baik kita kata alhamdulillah maknanya Allah Nabi kita bagi arahan yang mana kamu faham yang mana kamu tahu kamu amalkan yang mana kamu tak tahu kamu beriman dengan dia aman nabi kita beriman dengan semua ayat-ayat Quran kita kata alhamdulillah jadi dua bacaan maka jamharatum minas sahabah wal ulama tafsir majoriti ulama mengatakan tafsir beriti kepada ayat warasikhu <tuh> fil <minal> ilmi kita kata alhamdulillah baik tengok akhir ayat Tuhan kata warasikhu <tuh fil <minal> ilmi yaquluna amanna bihi Ar-rasikhun nah. ini dia tahu ayat dan mereka berkata. Tiga kali mereka kata. Tengok ayat. Kullum min indirabbina Ar-rasikhun nabiyin kata kami beriman dengan ayat kami beriman dengan ayat kepadanya semua itu datangnya dari sisi Tuhan kami. Kenapa kita tak nak beriman? Kalau kamu tak faham ada orang lain faham. Ulama Khalah tak faham? Ulama salah faham Alhamdulillah Nak kata ulama salah tak faham No Jangan kecilkan ilmu Golongan salafus salih Sebab mereka Waktu turun Quran mereka ada bersama Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Tidak mungkin sahabat tak faham Dia tak tanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Sebab itulah bagi mereka Katanya Quran itu turun Nabi saliqati Lugatihim Bahasa dia bila dengar ayat dia faham kalau tak faham terus dia akan tanya Banyak ayat-ayat yang ditanya oleh Isteri-isteri Nabi ditanya oleh para sahabat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiba-tiba kita nak kata orang tak faham kita kata jangan. Maka Allah Taala di akhir ayat ini Tuhan kata apa? Wa ma yadzkaru illa ulul albab. Wa ma yadzkaru illa ulul albab. Orang yang mengambil pengajaran, mengambil iktibar, mengambil ilmu daripada quran ini Ulul albab, orang yang ada pemikirannya Yang benar berfikir secara waras, secara telus, secara baik Maka orang ini yang akan terima Terima apa? Yang akan terima apa yang diperintahkan oleh Allah Apa yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla Jangan takut tuan-tuan Kita beriman dengan semua ayat quran Yang muhkam, yang mutasyabih yang muhkam kita terus beramal yang mutasyabih kita tengok apa ditafsirkan oleh para ulama kibar ulama salafus salih apa dia kata insyaAllah kita akan selamat sebab itulah golongan salaf terus berdoa kepada Allah SWT dengan dua doa tengok ayat doa yang pertama mereka mengaku tengok ayat dia kata apa yaquluna amanna bihi kita juga kena kata aman nabi kami beriman dengan ayat Allah taala faham ke tak faham beriman mantap tengok ayat seterusnya apa doa ar-rasikhuna fil ilmi dia minta apa dengan Allah tengok ayat rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rasikhun bil ilmi berdoa dengan berkata wahai tuhan kami janganlah engkau memesongkan hati kami sesudah engkau berikan petunjuk pada kami. Kita dah beriman pada Allah. Beriman kepada Quran. Yakin dengan ayat Quran. Tapi bila mari orang cuit, mu jangan beriman dengan zahir Quran jadi kafir, kita mengatakan kenapa ulama salah tidak tafsir sedemikian tidak tafsir tidak tafsir seperti ulama-ulama yang kemudian duduk tafsir macam-macam. Jadi kita pegang dengan apa yang ditafsirkan oleh salafus saleh itu lebih selamat. Jadi kita minta Allah Taala sabatkan hati kita jangan goyah. Jangan setelah Allah Taala beri hidayah kepada kita dan berkurniakanlah kepada kami limpah kurnia dari sisimu apa dia limpah kurnia? Kepahaman kepada Quran, beramal dengan Quran, yakin dengan Quran sesungguhnya engkau jualah Tuhan yang melimpah-limpah pemberiannya itu doa yang pertama daripada golongan ar-rasikhuna fil ilmi maka kerana itulah di antara doa yang diajar tuan-tuan tanda -tuan ambil ayat ni ayat 8 rabbana la tuzigh qulubana boleh ambil semua ayat itu jadikan doa semua ayat kita berdoa minta Allah Taala jangan hilangkan dalam hati kita ni apa ni iman yang ada ni minta semakin mantap tidak goyah tidak koyak dengan tafsir-tafsir uh, falsafi, tafsir batini tafsir isyari, apa tafsir yang pelik-pelik belak lah, kita ikut apa yang ditafsirkan oleh uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat ar-rasikhuna bil ilmi di kalangan kibar ta'mul fasirin maka itu yang kita pegang alhamdulillah ha, jangan nak cari benda pelik dalam Quran maka di antara doa yang Nabi kita ajar Allahumma musarrif al qulub sarif qulubana ala taatik. Tuhan yang membolak balikkan hati, balikkan hati kami kepada melakukan ketaatan. Satu hadis ini rawahu uh, Muslim. Hadis Ummu salamah dia tengok Nabi banyak berdoa. Ya mukallib al qulub sabit qalbi ala dinik. Wahai Tuhan yang membolak balik hati, tetapkan hati aku di atas agamamu. Ummu Salamah tanya. Kenapa Rasulullah banyak baca doa ni? Maka Nabi SAW beritahu Hati kita ni duduk di bawah kuasa Allah Dia boleh tukar bila-bila masa Pagi ni mantap dengan Quran Tengah hari dengan orang lain ceramah pula Kata tak boleh pegang dengan Quran Lari pula waktu petang La, Kita minta Allah Taala tetapkan hati kita di atas agama Kita minta Allah Taala tetapkan hati kita Mengikut petunjuk Al-Quran Mengikut sunnah Nabi SAW Mengikut tafsiran para ulama salafus salih InsyaAllah kita selamat ha kemudian permohonan yang kedua tengok ayat sembilan Rabbana innaka jami'un nasili yawmin la raybafi innallaha la yukhliful mi'ad wahai Tuhan kami sesungguhnya engkau lah yang akan menghimpunkan sekalian manusia untuk menerima balasan pada suatu hari hari kiamat yang tidak ada syak padanya sesungguhnya Allah tidak memungkiri janjinya maka ini juga pengakuan daripada ar-rasikhuna ilmi dia kata ya Allah ketika engkau bangkitkan manusia pada hari kiamat esok dan janji memang betul maka letaklah kami dalam kumpulan orang-orang bersama dengan orang yang beriman dengan Quran di kalangan bersama dengan rasikhuna fil ilmi orang yang mantap keimanannya kepada Quran jangan goyah jangan goyah dan kalaulah kita ni ada tersalah Kepahaman kita dalam Quran Salah kepahaman kita tentang sunnah Salah dalam ibadat Tak ikut Nabi Salah dalam perbuatan kita Maka kita minta Allah Ta'ala ampunkan dosa kita Amin Ya Rabbal Alamin nah, Jadi inilah doa Ar-Rasikun Api'l-Ilmi Doa dia ni Maknanya dalam isu ni Tiga perkara mereka minta Minta apa tadi yang pertama Kami beriman Itu dia panggil pengakuan yang kedua doa ayat 8 doa full doa kita pun berdoa dengan doa ni kembar dengan doa ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik ya musarrifal qulub sarif qulubana ila taatik dan kemudian pengakuan yang seluruhnya ayat 9 rabbana innaka jami'un nas ya Allah pada hari kiamat esok kalaulah kita ada salah kita ada dosa kita ada benda-benda yang tak kena ampunlah dosa kami maafkanlah kesalahan kami Janganlah engkau hina kami di hadapan orang Janganlah engkau hina kami di hadapan khalayak Amin ya Rabbal Alamin Jadi Alhamdulillah Ayat ini boleh dipanjangkan Tapi anda pendekkan tafsiran Cukuplah untuk kita faham Bahawa dalam Quran ini ada ayat muhkam Ada ayat mutasyabih Dan orang-orang yang beriman kepada Allah Mantap keimannya dia Kalau tak faham tanya Kalau tak faham juga ayat Beriman kepada Allah Azza wa Jalla Kita yakin dan percaya Ayat-ayat Quran ini turun dari sisi Allah Azza wa Jalla, bukan direka oleh Nabi, bukan dibuat oleh malaikat, bukan dibuat oleh siapa-siapa, tapi datang dari sisi Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah, tamatlah huraian ringkas uh, ayat tiga ayat yang kita baca. Insya-Allah kita sambung lagi ayat yang akan datang, ayat 10 dalam siri yang akan datang. Biiznillahhi Azza wa Jalla. Jadi itulah tanggungjawab kita itulah peranan kita bila kita baca Quran kita kena yakin kita kena beriman kita kena percaya mudah-mudahan Al-Quran memandu kita di dunia peneman kita dalam kubur dan pemimpin kita di akhirat amin ya rabbal alamin baik sekarang saya bawa tuan-tuan mencari lima faedah daripada ayat yang besar ini insya-Allah Yang pertama Boleh Yang pertama Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang kita baca ini Dia sebut tentang apa? Tentang Al-Quranul Al Karim Ada dua kategori ha. Al-Quranul Al Karim ada berapa jenis? Ada dua Dua kategori Huwallazi anzala alaikal kitab Minhu ayatum muhkamatun Hunna umul kitab Wa ukharu mutasyabihat Jadi dalam Quran ini ada muhkam Ada mutasyabih Tadi kita dah hurai makna dua-dua kan Maka Allah Ta'ala Bahagikan dalil sam'i Dalil Quran ini Kepada dua bahagian Muhkam Itu asal dalam Quran semuanya muhkam Muhkam maknanya Kita dengar faham Ha, itu dia panggil Hunna umul kitab Itulah asal kita duduk situ Duduk di muhkam Jadi orang dengar boleh boleh faham Yang kedua Mutasyabihat Yang ini istibah kan? Makna, Ada makna dia perlu pada huraian Ada makna dia perlu pada huraian Dan kita yakin Tak ada ulama di kalangan sahabat Ulama yang dalam kalangan tabi'in Dan ulama-ulama besar Yang semua orang tak faham Al-Quran Tidak mungkin Ha, maka kalau ada Quran itu bercanggah pada zahirnya maka kita kena kembarkan dengan ayat muhkam mutasyabih bila dikembarkan zahirlah makna sebenar yang dikendaki oleh Allah Azza wa Jalla kerana Tuhan dah bagi jaminan dalam surah An-Nisa ayat 82 walau kana min inda ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kalau Quran bukan daripada Allah muak akan tengok bercanggah maklumat yang cukup besar tapi oleh kerana Tuhan mari daripada Allah Al-Quran maaf Al-Quran mari daripada Allah Maka tidak ada sebarang percanggahan Kalau bercanggah itu bukan Al-Quran yang bercanggah Awak yang tak betul Kamu yang tidak faham Kita kata ini yang berbahaya pada jemaah sekalian Bila kita tak faham Kita sandar kepada siapa? Sandar kepada Allah Kita kata lah Jangan buat lagu tu. Dua Fa'amma alladhi fi qulubihim zayghun az ada di kalangan manusia ni suka mencari benda pelik suka mencari benda pelik dia gambit dalam Quran yang tak jelas dia puhurai supaya apa? untuk nak men menimbulkan fitnah kepada orang bila orang dengar jadi timbul fitnah bila orang dengar jadi celaru apa ha, satu lagi panggil zair zair ni orang yang nak lari daripada kebenaran maka bahaya popok ni dia guna Quran guna Quran Contohnya kumpulan makrifat. Dia ambil ayat Quran wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Mu sembah Allah sehingga mu yakin. Boleh, mu sembah Allah sehingga mu yakin. Habis kalau yakin tak payah semaya. Ni ada kumpulan ajaran sesak ni. Itu pegangan dia. Dia kata, kami ini puak hakikat, tak payah maya dah. Kau duk semaya tu puak syariat. Sebab Tuhan kata, musimba Allah ta'ala saya engkau yakin. Sekarang ni kami sudah yakin, tak payah maya. Eh, sedap dia. Ha, ini dia panggil ayat, geng-geng zairun puak-puak sesak ni, duk cari ayat-ayat yang boleh diputar belik, supaya apa? Supaya manusia, oh dia pegangnya Quran tu. Ha, tadi pun anda sebut tadi kan, ayat mana? Orang ni kos miliar orang. Ada dan kalau dalam ba'aqidah banyaklah puak-puak zairun ni buat lari ayat-ayat khususnya dengan panggil ayat as-sifatul khabariyah yang Allah Taala sebut dalam dalam al-Quran mereka buat lari tafsir sebab apa dia tak mahu orang beriman konon-kononnya nak tanzih Allah Taala daripada menyerupai makhluk kita mengatakan Allah sendiri telah meletakkan laisa kamisli syai' wa huwas sami'ul basir Allah mengetak satu kaedah kalau kita bincang tentang Allah Allah Taala tak menyamai makhluk mana-mana. Jadi kita bincang tentang Allah tentang Allah. Kita bincang tentang makhluk tentang makhluk. Kenapa nak campur dua tu? Jangan. Baiklah. Uh, yang ketiga, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Itu satu bacaan, dia wakah atas illallah. Maknanya tak ada siapa tahu Al-Quran ini kecuali Allah Azza wa Jalla semata-mata dan ada bacaan yang kedua kita kata alhamdulillah wakah yang kedua illallah warasikhuna fil ilmi Allah taala yang mengetahui dan orang yang mantap ilmu dia yang telah diberi kepahaman kepada mereka oleh Allah mereka juga boleh tahu kita kata alhamdulillah jadi jangan kata uh, tak ada langsung orang tahu tidak maka pasal itulah kata ulama orang tahu ramai tapi rasih Rasih ni mantap ilmu dia dalam tafsir Itu yang tidak ramai Rasihun Qadrun zairun ala mujarradil ilmi Jadi orang yang tahu apa Tapi orang yang betul-betul mahir Faham Quran Tidak ramai Kita kata Alhamdulillah Adanya kumpulan ini Dan mereka bersifat tawadak Dengan apa? Dengan sentiasa berdoa kepada Allah Azza wa Jalla Baiklah Di akhir ayat Tuhan kata apa? وما يذكر إلا أولو الألباب yang dapat manfaat daripada Quran ini yang ingat kepada peraturan Allah yang taat kepada Allah azza wajalla iaitu lah ulul albab orang yang menggunakan akal fikiran dia berfikir tentang ayat-ayat Allah mengkaji ayat-ayat Allah maka merekalah orang yang mendapat manfaat insyaallah kita minta Allah Taala jadikan kita ha, termasuk di kalangan orang-orang yang mendapat hidayah, mendapat manfaat, menjadi ulul albab yang menggunakan fikiran, akal untuk tadabur Al-Quran, memahami maknanya dan beramal dengannya. Amin ya rabbal al alamin. Yang terakhir yang kelima iaitu doa al-rasikhuna fil ilmi rabbana la tuzigh qulubana Ya Allah jangan palingkan hati kami Ini ayat yang cukup merbahaya Sebab apa? Hati kita ini duduk di bawah kuasa Allah Dia boleh tukar pagi, tengah hari, petang Bila-bila dia boleh tukar Maka sebagai orang yang beriman pada Allah Kita kena letak Jangan ada dalam sifat kita ni Al-amnu min makrillah Kita rasa aman daripada perancangan Allah Azza wa Jalla Maka kerana itulah kita kena letak hati kita bergantung dengan Allah Rabbana la tuzi'ulubana Ya Allah jangan palingkan hati kami setelah kami beriman. Jadi doa ni ayat 8 ambil lah tuan-tuan sentiasa lah berdoa kepada dia dikembar dalam solat boleh doa, luar solat boleh doa, kita niat doa bukan niat baca Quran. Dan kita kembar dengan apa? Dengan ya muqallibal qulub sampai ke akhirnya insya-Allah mudah-mudahan kita selamat. Kita tak kita jangan overconfident kata orang kan? Ha, berani sangat tak apa aku dah baca Quran banyak aku dah tu dah ni akhir sekali kita akan jadi rebah di hadapan uh, keyakinan yang over confident kita kata jangan tuan-tuan insya Allah kita akan sambung lagi ayat kita ayat 10 dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين